situ, siapa-siapa dulu yang menang. Bye-bye. Hari ini Amin, Ali, Hadif dan Aiman janji nak main sama-sama dekat taman. Kami semua berpuas hari ini. Amin tak rasa penat langsung pun. Amin rasa bertenaga dan bersemangat. Kalau macam ni, Amin nak puas hari-harilah. Tapi... kasihan kawan-kawan saya. Baru main kejap je dah tak larat. Apalah diorang ni. Macam mana puas hari ni? Okey. Okey. Tak lapar pun. Tadi sahur tadi masak best. Lepas tu dia milu lagi sebab tu Amin tak lapar. Good boy. Dah, jom balik. Pakai seatbelt.